buang ni pakai tu, kita buang. Mon. Mon. Minta roti nanti nak. Mon. Ada ni bagi sutul. Ilam nak apa? Sudah dai. Thank you.
Yes, you can. Can you get the picture? Yes, you can. You can sit there. Sit there. Sit. What is? That's
Ano iba? Thank you.
Thank you.